365 babi. Ya, wis sama J1 the Soul Chongbi HK Snow. Rock and load. Ma. This thing like babi babi. Oi, mama. Eh, set bodi we. Mama. Kita nak apa? Mana, left down. Right, look clear, right. Boleh win. Eh, try push flag eh. Try push flag. Tengok so true lah. Bapa. Double kill. Go. Left, Minta, main report lah minta. Cukup benih je macam tu. Dia keluar hati tu je. Life is fun. Life is fun. Life is fun. Life is fun. Double house in. Kim. Yes, double. Fire in the hole! Gas
Ultra kill. Double kill. Team victorious. Oh, I power.